Imagine a bull with the size of a tank rushing at you. Okay. I like your reaction. Ah, tak apa. There's only one way for you to find out. Tadi aku bawa extra. Maybe aku bawa rocket launcher. Boleh juga. Yeah. Rocket launcher. Commencing mission. Confirm eh? Itu apa? Ya, aku bawa satu juga. Huh? Apa? Max Commando. What's this? Homing. 4 missile launcher. Okay. Confirm. Okay. Let's do this. Ni rabak tau. Confirm rabak je. So try. Standby aku mati lah. We try to capture at least one lah. Okay, aku jumpa on the left. Dropping equipment. Standby. Right, equipment on its way. Isha. Bakar, bakar. Jangan, reload. Sama. I told you. Wah, barang aku kat sana. Ah, sakit. Lari. Ah. Mati. Aku dah arwah. Shit. Ke mana saya nak bunuh dia? Run, motherfucker, run! Sekejap aku... Nari mana kau? Up, down. Down, left, right. I think we spawned too close to where the objective is. Hey, get it, apa itu weapon? Aku belum sempat spawn ammunition, ya. Yeah. Sama lah. Up, down, right, left, up. Come on, baby. Sempat. Eh, tak kelakar siapa depan muka aku. Ah, baik lah, aku dah tengah terbaring. Eh, kill sial aku. Wally, get up. Lari, kau jangan tengok aku. Okay, ni tak boleh isap rumput sambil main. Jom. Kau memo. Apa aku buat, Seth? Equipment on its way. Rocket launch. Okay, aku nak panggil ni. Okay, pergi sini. Oh shit! Okay, safe. Kita safe kat corner. Like, map all okay. Whoa. Panggil apa? Something useful lah. Kau ambil dulu, Andy. Kau boleh? Boleh. Alright, nice. Kejap. Shit. Run. Oh, fuck. No. Larilah saya, Andy.
Kau aku pun Amy pun tertinggal. Eh, apa pasal saya di ni? Okay, sini. Left side. Aku dah sempat distractor. That should distract them for a while. Ah, shit. Apa tu? Running. We gotta get the same machine at least. Yeah, turret out. Left down, up, right. Lambat. Eh, aku jumpa salah side. Tak apa. Invisible asshole. Run. Fuck! Come here to get you! Okay! Reloading! Excellent! Okay, aku nun ni eh. Hey, one more. Come on. Down, down, up. Nice, one down. Let's go. Oi, lari. Okay, let's go. Astaghfirullahaladzim. Get up. Slow. Mati. Mati. So macam gitu lah. And capture so berapa? Nak kena tarik dah. Shit. Sekali ke? Ya, aku ambil dia lah. Okay. Kau kena